Selepas lirik dan keras Nicky kelibat seorang lagi calon pemain naturalisasi negara, Guilherme Di Paula turut kelihatan berlatih bersama JDT. Di Paula adalah penyerang import Kuala Lumpur pada musim lalu dan sebelum ini Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM turut mengesahkan pemain import kelahiran Brazil itu adalah antara dua nama yang diberikan kepada pihak kerajaan Malaysia untuk tujuan naturalisasi. Bagaimanapun, sehingga kini tiada pengumuman rasmi daripada juara Liga Super itu akan status Di Paula. Kelibat beliau bersama skuad Harimau Selatan ketika latihan telah tersebar di media sosial dan mencetuskan tanda tanya mengenai status pemain tersebut. Seperti mana Liridon, kehadiran Di Paula bersama JDT juga berkemungkinan atas sebab sama untuk mendapatkan kecergasan. Ini bukanlah perkara yang menghairankan mengambil kira kelengkapan latihan dan fasiliti latihan yang dimiliki oleh JDT. Sebelum ini, TMJ menegaskan bahawa Liridon menyertai latihan JDT kerana pemain itu mahu mendapatkan semula kecergasan beliau. Namun TMJ tidak menolak kemungkinan akan mendapatkan khidmat Liridon Krasniqi dan ianya akan dilakukan berlandaskan prosedur yang betul.